Además, elegí a Daddy Bia. Tal vez ya está con Julie. Jeffrey guna duit untuk beli robot kan? Bagi tahu ibu, duit siapa lagi Jeffrey curi selain dari duit kantin tu? Kenapa duit tak ada kat dalam ni? Ha? Mana duit tu? Mana mainan tu? Mana duit tu? Mana robot tu? Mana duit tu? Mana robot tu? Mana duit tu? Mana robot tu? Bangun. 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 Ha? Mana duit tu? Duit tu mana? Ibu ambil kan? Sini. Bagi tangan. Kenapa sanggup curi, ha?